guys, welcome back to my channel with me Anis. I'm a bit excited for today's video because ini ialah video yang ditunggu-tunggu. Kejap. Video yang ditunggu-tunggu ya. Dan maafkan Anis kalau 9 Jun, which is hari ni, Anis tak upload apa-apa video sebab adalah sebabnya. Tapi video ni Anis kena shoot, Anis kena edit dan upload awal pagi besok, which is Anis akan jadualkan pukul 12 gitu. Ya, kena cepat-cepat edit sebab esok SPM punya result. Apa pun yang Anis nak beritahu korang, Anis quite bersemangat hari ni sebab sebelum Anis buat video ni, Anis tengok video-video Anis yang lama, which is Anis tengok berapa banyak progress yang Anis dah buat pada diri Anis waktu tu je, and how much Anis berani untuk cakap depan kamera. You know what? Anis tersenyum sendiri bila tengok video-video lama tu. Sebelum Anis tengok video Anis tu, Anis rasa nak give up tau. Patutkah aku teruskan? Macam Anis serius rasa give up. Tapi after Anis tengok berapa banyak progress yang Anis dah buat pada diri Anis, Anis macam, no, it's not the time. It's not time to give up now. It's not the time. So, pengajarannya, jangan pernah give up. Jangan pernah give up. Kalau korang rasa nak give up, please tengok ke belakang. Tengok berapa banyak progress yang korang dah buat untuk capai ke tahap ni. Appreciate yourself. Kalau kita bersemangat melakukan sesuatu ataupun create sesuatu, saya dah lupa apa saya nak cakap. Maafkan saya. Conclusion, jangan give up dekat something yang korang buat ataupun korang tengah buat sekarang ni, because setiap usaha korang ada progress dia sendiri. Jom kita back to the video. Ting! Anis, tolong edit ni guna cinematic ya. Okay. Hari ni, kita akan buat talk about braces. Okay. First of all, proses dia tu, yes, of course, buat teman janji, consultation. Lepas tu, apa lepas tu? Apa proses lepas consultation tu? Dalam video ni, kita akan bincangkan. Okay, lepas consultation tu, doktor akan dah check kan? Contoh macam korang ada karang gigi, ada nak kena cabut gigi ke, tapal gigi, cuci gigi and polishing apa semua tu, doktor akan buat appointment untuk temu janji dan settlekan masalah-masalah tu. Contoh, minggu ni scaling. Lepas tu, mungkin korang pilih date minggu depan. Minggu depan pula korang tapal gigi contohnya. Alis slow-slow, okay? Okay, korang dah settlekan masalah, dah pergi consultation, right? Contoh, kalau masalah korang ada karang gigi, ada tapal gigi, nak kena cabut gigi apa semua kan, mungkin memakan masa 1 bulan ataupun 3 minggu, 2 minggu macam tu. Next appointment, korang kena ambil x-ray. X-ray kat mana? Ambil x-ray macam polis lah pula. Dia ambil x-ray dekat bahagian sini, macam sampai sini je. Ambil x-ray tu sebab nak tengok gigi tau. Gigi daripada depan kat sini. Daripada belakang, Anis silap. Belakang dengan tepi, tak silap. Dia ada 2 scan yang diperlukan untuk korang punya next appointment. Next appointment, korang akan buat acuan gigi. Benda tu tak sedap. Serius, Anis rasa tak sedap. Benda yang nak buat acuan gigi tu. Adalah assistant yang tolong bancuhkan benda-benda tu. And then, dia ada letak satu macam gini. Nantilah Anis tunjuk gambar kat sini. Lepas tu dia akan masukkan dalam mulut korang. Dan kena biar berapa saat je tau. Sebab benda tu senang kering dan cepat kering. Lepas tu bila, kalau lambat sangat, apa jadi kalau lambat sangat? Mungkin dia melekat kat gigi korang dan tak boleh keluar. Lepas tu doktor tu tinggalkan berapa saat je pun terus keras sebab benda tu. Macam susah nak cabut juga. And then next appointment, ni ikut pada klinik, next appointment, doktor akan pasang separator. Ada klinik ataupun orto yang tak guna separator langsung. Lagi some cases, Anis rasa lah, akan pakai separator untuk menjarakkan gigi geraham
antara dua gigi geraham kat sini. Anis akan tunjuk spacers tu macam mana kat sini supaya korang boleh tengok. Dia akan letak macam Anis dulu, Anis dapat 8 separator, 2, 4 atas 4 bawah, which is 2, 2, 2, 2, gitulah. Ada orang tak kena pun sampai 8, ada orang kena 2 ikut gigi korang, serapat mana gigi korang. Macam gigi Anis, dia rapat. Untuk membuat perkara tersebut tidak berlaku, doktor akan memasang separator, which is doktor akan selit dekat celah-celah gigi. First 3 hours, tak ada rasa apa-apa, tapi lepas entah malam kot, malam pengalaman Anis lah. Serius, Anis tak boleh makan langsung. Tak boleh makan langsung. Makan bubur je sebab entahlah, entah sakit sangat. Serius, 4 hari Anis tak boleh makan apa-apa. Separator tu Anis pakai dalam seminggu. Ada klinik yang suruh pakai sampai 2 minggu. Anis tak boleh. Anis tak boleh. Kalau dia suruh pakai sampai 2 minggu tu Anis, ciao. Begitu. Oh, sakit, sakit. And then lepas dia buka separator tu Anis tak rasa apa-apa. Anis ingat lah Anis akan rasa satisfying, tapi tak ada rasa apa-apa. And then dia akan pasang Mola band, which is this. Banyak betul lah aku kena insert foto, tapi tak apalah untuk pengetahuan korang kan. Dia dah pasang Mola band. Mola band tu Anis pakai dalam 2 hari. Anis tak rasa apa-apa sebab dah buang. Mola band dia punya kenipisan tu lagi nipis daripada separator. So, bila dia pasang, tak rasa sakit apa-apa dan Anis boleh makan macam biasa. Tapi, rasalah dia macam tercucuk-cucuk gitu sebab dia ada bracket kat sini yang macam tercucuk gitu kan. Tapi lama-lama dah biasa, Anis tak tahu kenapa. Automatic. And then, next 2 days, I got my braces on. Which is, it took me like an hour. Apa perasaan Anis dan apa feeling Anis lepas pakai braces tu? Anis lagi susah nak bercakap. Bukan macam sekarang lah, Anis dia dah terbiasa dah seminggu lebih dah Anis pakai. Macam mula-mula tu Anis rasa sakit sikit-sikit sebab dia masih nak menarik tu. Dan Anis rasa sakit juga lah, sakit dalam 3 hari. Tapi Anis ni degil. Anis nak makan. Sakit ke tak sakit, Anis makan je lah. Tak apa lah gitu. Tapi ada ortho yang terus pasang Mola band and braces. Itu ikut yang Anis rasa sakit tanpa separator. Anis tak adalah rasa sakit sangat waktu first pakai, cuma tak boleh makan. Kesakitan dia lagi kurang daripada Anis pakai separator. Siapa-siapa yang tengah pakai separator ke ataupun tengah nak dalam journey nak pakai braces apa semua tu kan, kuatkan mental kalian. Kuatkan mental anda dan kuat menangani kesakitan. Jangan risau, saya ada. To infinity and beyond! Oh ya, dengan kos. Korang nak tahu kos ke? Kejap ya, Anis selesaikan dulu cerita tadi. Berjalan satu hari bulan. Dan malam tu, Anis tak boleh tiup lilin. Anis tak boleh tiup lilin. Dan masa tu masih sakit and Anis buat gini-gini lagi sebab nak regangkan. Tapi sekarang dah tak sakit. Sekarang dah boleh tiup lilin dah. Jangan risau. Dah boleh tiup dah. Kalau tak dulu, tak lah kenapa angin tu tak keluar. Anis tak boleh, entahlah kenapa. I don't know. Okay, kos dia. Mesti ramai nak tahu kan? Okay, ni jawapan dia. Dia bergantung kepada gigi korang sebenarnya. Kalau gigi korang tak teruk mana, mungkin ada yang sampai 3,000 sahaja. Itu paling rendah lah Anis pernah dengar. Dan mungkin paling mahal 10,000. 10,000 ke 8,000 Anis. Macam adalah orang yang lebih daripada 8,000 pernah dengar. Anis pernah dengar. Tapi bagi kes Anis, Anis cuma 4,000 sahaja. So Anis rasa 4,000 tu Anis kena pakai dalam 1 tahun ke 2 tahun. Sebab 200 setiap bulan. Ya, bergantung lah kepada doktor. Kalau doktor cakap dah boleh lepas ataupun kena lanjutkan lagi, kita tak tahu. So apapun, sesiapa nak pakai braces, Anis ucapkan good luck. Good luck. Tak apa, rasa sakit tu biasa. Dan waktu first korang pakai braces ni, korang akan rasa macam puk, puk, puk. Macam, kan ada macam besi-besi dia tu, bracket-bracket dia. Nanti dia akan rasa macam
dia kasi todok. Keluar bahasa Sabah. Kasi cucuk dekat korang punya ni. Ni. Kat sini, kat sini. Mana-mana lah kalau korang rasa sakit kat situ, doktor sebenarnya ada bagi wax. Wax tu korang cubit sikit, lepas tu letak dekat sini ke ni. Tapi ya, setakat ni Anis tak guna lagi wax. Dan ya, beginilah saya. So Anis rasa yes, itu sahaja daripada saya hari ni. Anis harap korang terhibur tengok video ni as I enjoy sharing this to you guys. See you on the next video, guys. Bye bye, the seekers. Esok ambil result pula.